Okay, Alhamdulillah. Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Semoga kita semua dilimpahkan keberkatan dan dipermudahkan segala urusan kita dalam menuntut ilmu. Amin. Okay, so for today, our first chapter 1.0 is approach in problem solving. And this is our learning outcome. Wait, saya takut saya salah buka kelas. Oh, patutlah. Okay, F3 T12 eh. Okay, approach in problem solving. And then for 1.0, approach in problem solving is about step in problem solving. Okay, steps in problem solving. We have 5 steps. First is problem analysis, design a solution, implementation, testing and documentation. Okay, so this is the 5 steps yang you all kena hafal. Okay. Then, problem analysis. Okay, kita buat pengaturcaraan ini untuk kita solve the problem. Okay, apa problem yang kita nak solve adalah problem matematik, mathematical problem. Okay, contoh kita nak kira macam mana nak kira diskaun diskaun buku. Macam mana nak kira jumlah tiket yang perlu dibayar. Itu je problem yang kita nak selesai, iaitu mathematical problem. Okay, so problem solving is a process of transforming the description of problem into a solution. Itu dia problem solving. Okay. Okay, this is the 5 step. And then make sure you kena follow step 1, step 2, step 3, step 4 and step 5. So for today, okay, we are going to discuss for first step only, problem analysis. What is problem analysis? Okay, this is the importance of problem analysis in project development. Okay, look at point number 3. In problem analysis, okay, it's important to identify what is the input, process and output, or we can call as IPO analysis. Okay, this is the 3 points that we have to identify in our problem statement. Okay, in problem analysis, okay, we have 3 types of problem, or we can call as control structure. Okay, the control structure, we have sequence control structure, which is a series of statements that execute one after another. Second, we have selection, which is we have to determine. Okay, we have to determine and make a decision based on the certain condition. Third is repetition or looping, which is we repeat the same process for a few times. Okay. Look at an example. Okay, this is an example for each types of control structure. This is problem statement for sequence, find sum of 2 numbers. This is the problem. Kenapa dia sequence? Because dia buat step by step. Okay. Find sum of 2 numbers, kita ada 2 nombor. Contoh, number 1, number 2. Then apa kita nak buat? Kita nak cari sum. So sum equal to 61 plus 62. Okay. Then last kali kita dapat apa? Kita akan dapat nilai sum. So dia sequence, dia step. Okay, for selection, kita ada perkataan if dan kita kena buat make a decision. Contoh kita ada CGPA dan CGPA kita ni ada banyaklah grade dia. Okay, mungkin ada yang besar daripada 2.0. Mungkin ada yang kurang
mungkin ada yang sama. So ada banyak pilihan. Adakah CGPA anda more 2.0? Jika betul, pass. Adakah CGPA anda, kita nak buat apa lagi, kurang daripada 2.0? Fail. Ataupun kita nak buat, adakah CGPA anda equal 4.0? Excellent. Okay, so ada banyak pilihan dekat situ. Itu selection. Okay, last kali, repetition. Kita nak repeat the same process for a few times. Kalau contoh yang ni, find area of circle, tapi kita nak kira untuk 1000 kali. Okay. Kita tengok dekat sini. Okay, contoh lagi, example lagi. Nampak tak? Ketiga-tiga example ini, sequence kita nak kira BMI. For selection, masih lagi BMI tapi kita nak determine adakah BMI dia more 21 ataupun sebaliknya. Yang ketiga, masih lagi BMI tapi kita nak repeat proses ni untuk 5 student. Nampak tak perbezaan dia? Okay, semua BMI tapi different control structure. Kalau kita just nak kira, maksudnya dia sequence. Kalau kita nak make a decision, kita kena determine dia adalah selection. Kalau kita nak repeat for a few times, dia adalah repetition. Okay. Boleh tak sekarang bezakan antara ketiga-tiga control structure? Boleh beza? Boleh. Boleh, Madam. Okay. Contoh dalam kehidupan kita kan, contoh pagi-pagi next week nak datang kelas ataupun malam tu kita nak apa, prepare pakaian kita. Okay, kita nak prepare baju, baju ke kelas. Kalau sequence, yang pertama, kalau sequence maksudnya kita ambil baju, lepas tu kita gosok, lepas tu kita gantung. Maksudnya dah ready. Kalau selection, selection dia jadi apa? Macam mana dia jadi dengan selection ni? Selection, okay, yang kedua, kita nak ambil baju. Lepas tu baju ada macam-macam pula. Kita nak kena pilih. Nak pakai baju warna pink ke, warna biru, warna peach, warna apa lagi, white, ataupun kita nak pakai black. Okay, kena pilih. So hari ni hari pertama nak pakai pink. Okay, dah pilih. Dah pilih, kita nak gosok pula. Okay, kita nak gosok. Lepas dah gosok baru kita gantung. Itu selection. Maksudnya ada pilihan dekat sini, selection. Okay, tapi masih lagi situasi yang sama, baju nak pergi kelas. Okay, kalau repetition pula macam mana? Kalau repetition. Repetition, repetition eh. Repetition ni dia boleh datang daripada selection, dia boleh datang daripada sequence. Contoh, saya ambil repetition untuk sequence dulu yang ini. Ha, ini tadi sequence. Macam mana saya nak repeat dia? Ada satu lagi proses. Bila dah gantung, kita tanya dia. Dah gantung, kita nak tengok apa, dia nak looping kan? Nak gosok lagi tak? Macam, oh nak gosok teruslah untuk hari berikutnya. Kalau kita jawab yes atau no. Oh nak gosok lagi, yes. So nak gosok lagi, apa kena buat? Ha, pergilah ambil baju. Ha, ulang lagi, nak gosok lagi tak? Nak gosok lagi tak? Ha, pergi ambil baju. Okay, itu sequence. Nampak looping key. Bila kat sini, nak gosok lagi tak? Ha, tak nak dah. Bila tak nak, dia akan stop. Okay. Itu repetition untuk sequence. Kita tengok yang ni pula. Macam mana nak repetition untuk selection. Okay, bila dah gantung sama juga proses dia. Nak gosok tak? Nak gosok lagi? Okay, yes ataupun no. Okay, nak gosok lagi. Kalau nak gosok lagi, pergi ambil baju. Pilih lagi. Rasa. Gosok, gantung. Nak gosok lagi tak? Nak. Pergi pula, pergi lagi. Oh, nak warna peach pula. Sampai dah kita kata tidak. So, itu repetition.
repetition, kita nak ulang same process. Sama ada that process is input, process and output. Okay. Okay, next. Medium tengok example. Eh. Look at this example. Problem statement. This is our problem statement. Mathematical problem. Okay, calculate sum of two numbers. So, kalau problem statement, kita nak buat problem analysis. What is problem analysis tadi? Apa problem analysis? Apa yang kita kena buat untuk problem analysis? Problem analysis nak buat apa? Boleh type dekat chat tu. Bila dah dapat problem statement, kita nak buat problem analysis. So, apa step nak buat problem analysis? Kita nak cari apa? IPO. Baru sebut tadi sekejap. What we want to find out from the problem statement for problem analysis. Baru buat bulat tadi. Okay, analysis, problem statement. Kita nak identify input, proses dan juga out. Kita ada proses. Kita ada out. Okey, dalam problem statement, kita memang akan nampak dia punya output. Okey, dan medium nak ingatkan kalau boleh start dengan output dulu. Start dengan output. Baru proses, baru input. Okey, sebab paling susah adalah input. Input paling susah. Kalau awak mula dengan input, awak akan start. Okey, kita start dengan output. Kenapa output? Because dalam question memang terang-terang dia akan bagi tahu. Dia suruh kita buat apa? Output kita, kita nak cari sum. Okay, output kita, kita nak cari. Oh, dia tak nak memberi kerjasama. Okay, output kita sum. Kita dah nampak dah. Jadi, kita tulis dekat sini sum. Okay, proses. Proses adalah dalam bentuk ayat. Okay, jangan tulis formula. Ayat. Kalau kat sini kita nak cari sum, maksudnya kita calculate sum. Pastikan variable sama. Kalau dekat sini sum, sini pun mesti sum. Tak boleh output sum, calculate total. Tak boleh. Variable mesti kena konsisten. Okay. So macam mana kita nak cari input? Macam mana kita nak cari input? Untuk dapatkan input, two number. Okay, betul. Two number betul juga. Tips untuk dapatkan input. Okay. Yang ni kena take note lah. Tips ni. Eh? To identify input. Okay. Tips dia adalah formula. Buat formula. Kita nak cari sum. So, buat formula untuk sum. Sum, apa formula dia? Cuba type sikit dekat komen tu. Apa formula nak cari sum ni? Kalau awak tengok je nanti tertidur pula. Okay, number one plus number two. So inilah kita punya formula. Jadi dekat dalam formula ni, inilah yang kita punya input. Okay, number one, number two. So tulis dekat sini. Number one, number two. Okay. Boleh tak tulis two numbers? Boleh diterima juga tetapi biasanya soalan kita tidak semudah itu. Okay. Kita fokus kepada nanti soalan dia lagi mencabar. Jadi kita straight to the point. Input kita adalah number one, number two. Okay. Untuk tulis number one, number two, bukan sekadar kita boleh tulis number one, number two, kita juga boleh tulis. Okay. Atau kalau you buat rapat, mesti rapat eh. Ni number one, number two rapat. Kalau buat jarak, okay, kalau you buat jarak contoh number one jarak, number two jarak. So kena alert. Kalau jarak mesti jarak, kena konsisten. Okay, ataupun nak kira penuh.
Number one. Number two, tak ada masalah. Yang penting variabel tu konsisten. Okay. Seterusnya. Okay, seterusnya. Kita tengok example yang medium average, medium tak ambil lah. Ini simple je, korang dah boleh relate dengan first example tadi. Medium terus ambil example yang rectangle pun medium tak nak ambil. Okay, simple. Okay, medium ambil yang ini. Calculate price of book after 10% discount. Okay, so kita nak buat dia punya input. Proses. Dan juga output. Okay. So, first step. Kita nak buat apa dulu? Boleh tolong type tak dekat komen tu supaya aktif sikit. Apa kita nak buat dulu? Kita nak cari apa dulu ni? Input ke, proses ke, output dulu? Apa first step dia? Ha, barulah ada. Okay, yes, betul Sani. Kita akan start dengan output dulu. Okay, thank you. Ya, yeah, betul Lukman. Ah, macam tu. So, apa output kita? Apa output kita dalam soalan? Kita nak cari apa? Net price, medium. Ah, net price. Okay, kita nak cari net price. Tak ada pun medium dalam soalan net price? Ah, okay. So, dalam soalan ni, kita dia suruh kita cari price of book after 10% discount. Panjang. So, jangan tulis dekat output panjang macam tu. Penulisan variable. Okay. Variable ataupun identifier ataupun unknown. Okay. Samalah. Benda ni semuanya samalah maksud dia. Okay. Kalau boleh, kita jangan tulis perkataan yang panjang-panjang. Kalau boleh satu atau dua perkataan sahaja. Okey. Contoh macam tadi sum. Satu perkataan. Net price. Dua perkataan. Boleh diterima. Okey, jangan lebih daripada itu. Okey. Jangan lebih daripada itu. Buat dua. Okey, so price of book after 10% discount ni maksudnya net price. Maksudnya sama net price. Okey. So kat sini kita akan tulis calculate net price. Okay, sekarang apa input dia? Apa input dia? What is the input? Macam mana? Apa tips untuk bantu kita dapatkan input? Apa tips untuk kita dapatkan input? Kita kena buat apa? Jawab saya tak respon. Kalau jawab salah saya respon. Kena aktifkan diri. Okay, macam mana nak buat output ataupun ada sesiapa boleh tuliskan formula. Boleh tulis formula tak dekat chat tu? Net price equal macam mana formula dia? Okay, macam mana formula untuk kira net price? Okay, net price sama juga dengan apa formula dia? Ah, Putri Aisyah. Net price darab dengan 0.1. Okey, kita check. Kita check eh. Thank you, good try. Okey, kita check. Saya bagi okay, soalan dia apa tadi? Price book after 10% discount eh. Okey. Situation ni ada sebuah buku. Okey, ada sebuah buku. Buku ni harga dia 100. Mahalnya medium sebab senang kita nak kira. Okay, 100. Lepas tu buku ni ada 10% discount. Secara logiknya, berapa yang kita bayar? So yang tinggal ada berapa harga dia yang tinggal? Berapa harga yang tinggal? Kalau harga dia 100 ada 10% discount. So berapa kita... RM90. Ya, yeah, pandai. Kita akan bayar RM90 sahaja. Okey, cuba kita test formula ni. Net price sama juga dengan 0.1 darab dengan book price. Book price dia berapa? 100. So, berapa kita dapat? 10. Ha,
Okey, kita dapat RM 10 je. Jadi betul tak? Kalau RM 10 ni maksudnya kita bayar harga diskaun. 0.1 ni harga diskaun. Jadi formula ni kurang tepat. Okey, so bila kita, macam mana kita nak tentukan formula kita betul ataupun tidak, kita cuba substitute the value. Okey, gantikan nilai. Nak letak nilai apa, Miriam? Letaklah nilai apa-apa. Biasa Miriam suka letak 100 sebab senang nak kira. Okey, clear tak? Jadi kalau 0.1 ni harga diskaun, bermaksud formula yang sepatutnya, saya tulis. Thank you. Good try. Okey, jangan takut nak try tau. Tulis saja. Tulis saja. Okey. Kalau 0.1 ni bukan. Kalau sepatutnya 0.1, dia adalah harga diskaun. Okey, so 10 bukan. Macam mana kita nak dapatkan harga bayaran kita 90? Apa formula dia? What is the formula to get after discount RM90? You all kena fikirkan. Maiden tak nak bagi everything. Maiden dah guard dah supaya awak berfikir sedikit. Okay, dah ada dah. Okay, thank you Sunny. Sunny tulis 90 bahagi 100. Darab 100. Okay. Okay, Sunny tulis 90 bahagi 100. Darab 100. Okay, so bila kira yang ni akan dapat RM90 kan? Jadi betul. So kita dah tahu dah ini pengiraan dia. Macam mana nak ubah dalam bentuk formula? Macam mana nak ubah dalam bentuk formula? Net. Yes. Eh, Syahira. Okay, Syahira pun sama macam tadi juga. Syahira, awak buat 0.1. Kalau 0.1, kita akan, oh, okay, Syahira buat formula tu. Boleh, boleh, boleh. Okay, boleh, boleh. So, macam mana nak ubah? Ini akan jadi net price equal 0.9. Kalau boleh, bila nilai yang ada pecahan, kita terus letak nilai dia siap-siap. Okay, kita bahagi siap-siap. 0.9 darab dengan price. Okay, ini jawapan dia. Darab dengan price. 100 ni apa? 100 ni price. Okay, ini adalah yang pertama. Yang kedua, Syahira punya formula. Okay, dia terpulang pada kita nak kira macam mana as long as kita dapat nilai yang sama. Okay, Syahira kata net price sama dengan sama dengan, apa tu tolak eh? Net price tolak ke? Okay, sebenarnya bukan net price. Saya tak tahu Syahira tulis ni formula yang penuh ke? Net price tolak. So depan dia apa? Sepatutnya net price equal price. Okay. Tolak 0.1 darab dengan price. Okay. Darab dengan price. Yang ni sepatutnya. Okay, ataupun medium tight lah sebab dia sengit-bengit kan. Okay, medium tight dekat sini. Mana table saya? Okay. Ya kak? Bila tu siapa yang P, berapa markah ni? Alamak, tak tahulah kak. Duduk mana dah. Okay. Kalau Syahira punya, sekejap eh. Saya cuba type eh. Mana ruang dia? Saya cuba type kat sini lah. Okay, formula yang pertama tadi. Dekat sini eh. Okay, so input kita adalah price. Kenapa price? Okay, sekejap Maiden cuba buka. Okay, Syahira punya saya rasa dia tertinggal satu jawapan tu, tertinggal. Okay. Okay, so kita nak cari net price. Okay, net price sama juga dengan 0.9. Okay, 0.9 darab dengan price. Ini yang pertama. Ini yang betul eh. Saya tulis dulu formula yang pertama. That's why kenapa input dia price sebab yang kat sini.
Jangan ambil 0.9 tu bukan input. Input adalah unknown, variable. So input kita price, bukan 0.9 dan juga price, ya? Input kita price. Okay, yang kedua, yang macam Syahira tulis tu. Okay, yang kedua. Okay, net price sama juga dengan. Okay, Syahira punya kena betulkan sedikit, ya. Sepatutnya kalau dia pakai price of book, okay, sepatutnya kat sini price, mungkin tertinggal kot, price of book tolak dengan 0.1 multiply dengan price of book. Okay. Betul. Yang ketiga, Madam tulis lagi. Net price, kalau boleh tak nak perkataan lebih daripada tiga. Lebih daripada dua. Okay, tak nak lebih daripada dua. Kita boleh tukarkan dia menjadi dua perkataan, iaitu book price, okay, tolak dengan 0.1 darab dengan book price. Tiga-tiga ini diterima. So semua input kita adalah, kalau kita guna formula pertama, input kita adalah price. Kalau kita guna formula kedua, input kita adalah price of book. Tapi Madam nak elakkan guna lebih daripada dua perkataan. Okay. Kalau kita pakai formula ketiga, input kita adalah book price. Clear tak? Kalau awak menggunakan ketiga-tiga formula ni, awak akan dapat nilai yang sama. Betul tak dapat nilai yang sama? Okay, clear Madam. Thank you. Okay, very good Aisyah. Okay, macam mana nak tahu formula kita betul ke tidak? Letak nilai. Nilai apa nak letak? Letaklah nilai apa-apa pun tak ada masalah. Okay, letaklah. Nak letak RM50. Testlah RM50. 0.9 darab RM50. 50 tolak 0.1 darab RM50. Kena test. Logik tak jawapan tu? Okay. Okay, ada soalan sampai sini? Madam nak buat dua contoh ni saja. Lepas ni terus buat exercise. Boleh? Clear? Clear tak? Okay, medium. Clear. Okay, baik. Okay, Alhamdulillah. So, kenapa dia tak nak stop presenting? Okay, alright. Alhamdulillah. So, ready dengan buku panjang anda, test pad anda. Kita nak buat exercise dah. Okay. Apa exercise yang kita nak buat? Sekejap medium akan share. Okay. Ready dulu dengan buku masing-masing. Okay. Clear, medium. Dah ready, eh? Okay, medium akan share screen. Okay. Okay, kalau awak tengok, okay, oh, Madam belum share lagi link dia. Okay, siap. Okay. Madam akan share link. Okay, boleh share dekat komen, ya. Eh? Okay. So, link ini adalah folder F3T12. Okay, ada tiga exercise. So, kita akan start dengan exercise yang pertama. Okay, siapa yang line okay boleh masuk. Yang tak okay boleh tulis jawapan dekat dalam ruangan chat di Google Meet. Okay. Okay. So, inilah exercise yang kita akan buat pagi ini. Okey. Soalannya adalah daripada buku tutorial Java ni, ya. Soalan dia daripada buku ni. Okey. So, soalan yang kita akan buat adalah exercise 1. Okey.
approach in problem solving. Ada soal, kita akan fokus kepada soalan nombor 3 saja. Okay, define ni semua dah ada dekat dalam nota tadi. Okay, kita akan buat daripada soalan nombor 3, A hingga F. F ke G tadi? A hingga G. Okay, ini soalan dia. Dalam GC tu ada eh. Okay, so anda semua dekat buku masing-masing, okay, tulis dulu exercise 1 sebab senang nanti nak trace. Tulis exercise 1. Okay, next week media akan semak buku anda semua eh. Exercise 1, question number 3. Tak perlu buat kotak macam ni pun, tak perlu pun tak apa. Tulis je A, soalan A. Tak perlu salin soalan eh. Tak perlu salin soalan, tulis saja A. Tulis je A. Lepas tu dalam A tu apa kita nak buat? Apakah input kita? Proses dan juga output. Okay, soalan tak perlu salin sebab ada dalam buku yang kita akan edarkan nanti. Okay, that's why awak perlu tulis exercise 1, question number 3, A. Input, proses, output. Okay, so sekarang madam nak awak tuliskan jawapan segera. Okay, siapa yang tak dapat masuk Google Drive boleh tulis jawapan di chat Google Meet. Okay, buat sekarang. Siapa yang dapat masuk, tulis jawapan sekarang. Yang tak dapat masuk, boleh type jawapan di chat. Setakat ni baru seorang je yang masuk. Okay. Okay, ini soalannya ya. Soalan ni ada dekat GC. Kalau media sat buka sat tutup, mana nak dapatkan benda ni? Okay, nak dapatkan benda ni dekat dalam GC tadi. Okay, GC di buku tutorial yang ni. Okay, sila jawab. Jawab sekarang, media tunggu terus nak semak ni. Kalau awak lambat, lambatlah kita dapat cover. Eh, betul atau salah, kita akan discuss. Jangan takut nak cuba. Kau ada masalah tak dapat masuk? Okay, soalan dia atau nak saya paparkan soalan ke? Apa yang berlaku dekat anda sekarang? Ada. Ya, saya. Google Drive kat mana ada? Madam dah share dekat apa link dekat Meet ni ke terkeluar tadi? Okay, Madam share lagi eh. Dekat Meet ada, dekat kelas pun ada. Dekat kelas ni ada. Okay, link Google Drive. Jumpa tak? Dekat grup kelas ada. Dekat chat pun ada. Jumpa. Jumpa okay, ada dua orang dah masuk. Alhamdulillah. Okay. Okay, terima kasih untuk dah sediakan jawapan untuk yang pertama. Okay, kita tengok dulu yang pertama. Tengok dulu yang pertama ni. Apa yang kita nak perbaiki? Apa kita nak baiki yang pertama? Okay, kita tengok soalan dia nak calculate sum of two integers. Nampak ni sum of integers. Ada tiga perkataan. Boleh tak kita ubah? Apa yang sepatutnya? Ringkaskan sebab bila nanti kita akan jadi masalah untuk di masa depan. Sum of integers.
Okey. Cuba sama-sama bantu. Untuk soalan A, apa kita nak kena buat supaya dia tidak menjadi terlalu panjang? Okey, kita boleh buat sum sahaja. Okey, yang ini tak perlu. Sum sahaja. Okey, dan apa yang medium edit ke apa ke, awak tak perlu ubah ya, supaya kita nampak apa yang perlu kita ubah. So, kalau ini dah jadi sum, maksudnya calculate sum. Ingat ya, perkataan paling maksimum dua sahaja. Jangan buat sampai tiga. Cuba elakkan. Cuba elakkan. Okey. Dan kita ada integer one, integer two. Yes, betul. Okey, so yang mana yang medium dah semak, medium akan buat warna biru. Okey, maksudnya dah semak. Okey, boleh untuk soalan satu? Clear tak? Soalan satu. Minta-minta respon juga ya. Eh? Okey, yeah, baik. Okey, baik. B. Okey, B. Calculate average, betul. Output kita average, calculate average. Okey, input sahaja silap. Input tak boleh ada special character. Okey, tak boleh ada special character. Apa special character tu? Apa special character tu? Special character ataupun titik. Jangan ada titik dekat dalam kita punya ni. Kita punya apa jawapan. Macam ni nombor titik one. Tak boleh. Ada titik tak boleh. Bila awak run coding, automatically akan ada error. Okay. So, yang ni kita tak boleh terima. Okay. No one, no two, no three. So, jawapan yang kita boleh terima adalah nombor one. Okay, jangan ada special character macam tu. Number two, number three. Okay, boleh? Ni medium buat warna merah untuk that's why medium suka kalau awak yang buat jawapan supaya kita nampak macam mana student fikir apa. Okay. So jawapan sepatutnya adalah number one, number two, number three. Okay. Alright. So ini dah betul. Boleh. So bila medium bincang dekat soalan tu, hopefully awak boleh tengok. Boleh stop sekejap menulis. Lihat apa yang medium komen tu. Okay. Soalan B. Clear? Ataupun ada jawapan lain lagi? Clear, madam. Okay, baik. Okay. Thank you. Clear, madam. Alhamdulillah. Okay, soalan C. Okay, calculate output kita volume. Calculate volume, radius. Yes, betul? Bagus. Semua dapat tak? Kalau ada yang tak dapat, bagi tahu eh. Kita bukan nak lihat apa jawapan dia. Apa jawapan dia kita tengok tapi kita kena buat. Dan tak semestinya jawapan kawan kita mesti sama dengan kita. Okay? Betul. Okay, very good. Kalau ada yang tak dapat, maybe saya tak dapat lah. Kenapa? Radius. Bagi tahu. Okay. Macam mana nak dapat radius daripada formula. Okay. Next question. Kalau ada soalan yang tak boleh, just start je dekat sini. Medium tak boleh. Medium tak tahu. Okay. Yang penting cuba. Salah pun tak apa. Yang penting cuba. Okey, soalan D tu senang ni. Soalan D senang. Okey, boleh buat. Okey, ada dua orang nak tulis, boleh tulis dekat bawah. Contoh ada dua orang nak tulis kan? Boleh tulis bawah lagi. Okey, contoh satu soalan ada dua tiga orang nak tulis. Tak ada masalah, tulis kat bawah. Okey.
Okay, pastikan tulis di buku masing-masing ya. Okay. Dan siapa yang tak dapat dan tak faham ataupun ada nak tanya, terus tanya. Okay, question D, very good, betul. Okay. Pandai. Kita pergi soalan yang seterusnya. Soalan E. Convert measurement millimeter to meter. Ha, yang ni mencabar sedikit. Sedikit je lah mencabar. Okay, tinggal tiga soalan je lagi. Okay. Okay, yang tak dapat masuk Google Drive boleh juga typekan jawapan di chat di Meet tu. Okay, boleh buat tak soalan E atau tengah cuba? Okay, ada yang nak buat F dulu boleh juga. Okay, tak kisah nak buat mana-mana dulu pun boleh. Oh, ada seorang nak buat F, ada seorang nak buat E. Alhamdulillah. Okey, soalan E. Okay, so untuk soalan E, okay, soalan E, sorry, mana soalan dia? Okay, calculate measurement in meter. Okay, dia nak tukar kepada meter. So, kita dapat meter kat sini, betul? Okay, proses convert ni apa? Convert ni kita nak buat apa? Kita nak buat apa convert tu? Convert tu maksudnya kita nak calculate lah kan? Kita nak kira lah. Okay, itu je, calculate meter. Kita nak mengira. Kita memang nak kira meter pun. Okay. Dan input dia adalah milimeter. Okay. Betul. Bagus. Saya tak nak lah potong convert ni. Convert ni pun boleh juga. Tapi sebaiknya calculate lah. Okay. Sebaiknya calculate. Okay. Saya tulis atau lah eh. Okay. Atau calculate. Alright. Bagus. Okay. Seterusnya soalan soalan F. Okay, nak cari BMI, calculate BMI, weight dan juga height. Boleh? Betul? Okay. Dan soalan yang terakhir sekali. Okay, bagus, pandai. Soalan yang terakhir sekali, soalan G.
Okey. Soalan yang seterusnya, kita boleh lihat dekat sini. Kita nak cari adalah overtime pay. Okey. So kita tulis kat sini overtime pay, betul? Dua perkataan boleh. Calculate overtime pay dan juga hour. Yes, betul. Very good. Okey. Okey, yeah, dah siap dah untuk exercise yang pertama. Betul, bagus, pandai. So siapa yang jawab ni kita nampak dia dah faham lah. Okey, yang lain-lain. Yang lain-lain macam mana? Ada tak soalan daripada A hingga G yang anda confuse sebelum kita masuk 2.1? Nak masuk chapter tu dah ni. So untuk 1.0, daripada soalan A hingga G, yang mana soalan yang anda confuse? Kesian Nina, line dia tak okey, sekejap keluar, sekejap masuk. Okey, nanti rakan-rakan yang berada berhampiran dengan Nina boleh bantu dia lah ya. Okey. Ada sebarang masalah? Boleh? Okey, boleh tak? Ada sebarang masalah? Boleh? Meda nak semak nanti next week ni. Pastikan ada dalam buku masing-masing ya. Okey, kita pergi kepada 2.1. Okay, ni dah selesai. Okay. Boleh kot eh, semua tak ada yang komen ni. Okey lah aku. Okey, next kita masuk topik yang seterusnya, design a solution. Okey, ready untuk design a solution? Oh, dah ada komen kat sini. Media nak tengok balik soalan dia. Oh, sorry, sorry. Asaf. Komen saya tak naik. Ni baru naik. Okay, saya baca Raihana punya. Input milimeter. Proses convert. Input betul. Convert millimeters to meter. Kalau kita tulis convert millimeters to meter. Kalau tengok yang Raihana punya. Okay, ni saya salin dulu. Okey, awak boleh tengok dekat chat kot. Okey, yang komen tu ya. Okey, kalau Rahana tulis convert millimeter to meter, so maksudnya output awak nanti akan jadi millimeter to meter. So kalau output kita meter, maksudnya convert ataupun calculate meter. Boleh, boleh buat calculate meter. Okey, untuk F, Rahana bagi jawapan juga. Height dengan mass. Okay. Calculate BMI, output BMI. Boleh, boleh. Weight ataupun mass. Boleh. Raihana lagi untuk G. Calculate. Yes, very good. Betul. Okay. Thank you, Raihana. Sorry, komen lambat naik. Okay. Boleh kita pergi kepada 2.1 eh. Okay. 2.1. So, dalam kelas kita ni ada rakan-rakan yang program 2 tahun. Diorang dah belajar dah benda ni. Jadi, bila dah belajar, sepatutnya bolehlah. Boleh catch up lagi cepat. Okay, so jangan sia-siakan knowledge yang awak dah ada sebelum ni. Okay. So, 2.1, design a solution. Design a solution ni adalah step. Step yang keberapa? Step yang keberapa? Step yang kedua. Okay, tadi tengok approach in problem solving ni. Okay, ini step dia tadi. Okay, ini step in problem solving. Ada 5 step eh. Problem analysis ini kita dah selesai. Exercise 1 iaitu buat IPO. Input, process, output. Okay. Step pertama dah selesai. Kita buat yang ni IPO. Sekarang kita nak pergi kepada design a solution. Okay, apa itu design a solution? Dia adalah algorithm. Bila sebut algoritma, maksudnya dia adalah design a solution. Apa yang ada dekat algoritma ni? Okey, algoritma dia ada dua. Yang pertama, sudocode. Dan yang kedua, flowchart. Okey, sekarang kita akan pergi lebih detail sedikit.
Okay, step yang kedua, kita masuk step yang kedua. Nanti praktikal dengan Cik ID, kita belum mula lagi lah, belum buat coding lagi kot. Saya tak tahu lah Cik ID nak buat macam mana. Okay, implementation ni yang kita akan run coding, yang kita akan buat Java. Okay, kat situ. So, kita tengok lagi dekat sini. Dalam ni pun ada nota, ada nota. Okay. Saya nak fokus kepada 2.1, design a solution, step yang kedua. Okay, dalam step yang kedua, apa yang kita perlu tahu adalah okay, describe algorithm. Okay, apa itu algorithm, then describe pseudocode dan juga flowchart. Okay, ada tiga perkara. Dan kita nak solve problem using algorithm, sama ada pseudocode or flowchart. Okay. Dan kalau kita tengok yang last kali ni, okay, control structure kita ada sequence, selection and repetition. Okay, sequence senang, paling senang. Selection, kita ada single selection, kita ada dual selection, kita ada multiple selection. Kat sini dah mula mencabar sedikit. Next, repetition, kita ada counter control, kita ada sentinel control. Lagi mencabar. Okay. Tapi hari ni kita akan buat algorithm, pseudocode dan juga flowchart hanya untuk sequence sahaja. Okay. Next. Okay, so yang ni apa itu algorithm? Dia adalah sequence of well-defined methods, okay, well-defined step to solve a problem. Jadi biasanya kalau medium biasa minta pelajar hafal yang ni, yang nombor dua ni. Okay, kalau soalan tu minta define algorithm, dia adalah step-by-step instruction that will transform the input into output. Ini biasa juga ditanya dalam final. Okay, next. So, ada two teknik yang Madam sebut tadi dalam algorithm, sama ada kita nak buat pseudocode ataupun flowchart. Okay, so first round ni kita akan start dengan pseudocode dulu. Okay, pseudocode dulu. Okay, untuk pseudocode, definition untuk pseudocode adalah yang ini. Okay, kalau define pseudocode is a written statement of an algorithm using semi-formal language with limited vocabulary. Ini definition untuk pseudocode pun selalu juga ditanya dalam final. Okay, seterusnya. Okay, ini general format untuk pseudocode. Kena ikut ya, general format ni kena ikut. Okay, pertama sekali kita mesti ada start. Start dan juga stop. Okay, dan ingat pasangan dia adalah start, stop, begin dan juga end. Okay, itu je partner dia. Selain daripada itu tak boleh. Okay, lepas tu kita nampak lepas start dengan stop ada jarak ni. Ni ada jarak. Ini kita panggil indentation. Okay, kena indent. Okay, kena indent. Dan input, kalau dalam step 1 tadi, okay, step 1, kita buat IPO kan? Kita buat IPO, input, process, output. Okay. So, input, dalam pseudocode kita boleh kekal menggunakan input ataupun get ataupun read. Ha, biasa media akan tulis read lah, biasanya read. Okay, manakala untuk proses dalam pseudocode dia akan bertukar menjadi formula. Okay, proses akan tukar jadi formula. Output kita boleh tulis juga output ataupun display ataupun print. Ah, tapi biasa Madam tulis display. Ini general format dia. Okay. Okay. Important
Walau apa pun yang nak kita buat, kita nak buat sudoku ke flowchart ke, kalau boleh kita lihat juga dia punya problem analysis untuk guide kita supaya kita tak silap. Okay. Okay, next. Medium akan tunjuk satu contoh. Okay. Okay. Satu atau dua contoh. Tengoklah kalau you rasa dah faham, kita terus buat exercise. Okay. Kita tengok yang ni. Soalan yang pertama ni, dia tak ada input, dia tak ada proses, dia hanya ada output. Boleh juga, boleh. Dia boleh ada output saja kalau kita tak ada apa yang kita nak insert kan. Kita just nak paparkan message, so output sahaja. Okay, jadi dekat dia punya pseudocode, dia ada start dan juga stop. Sebab dia output, so output akan bertukar menjadi display dan yang belakang saling balik. Okay, kalau awak perasan lah dekat sini sekarang, dia ada double code. Dia ada double code ni, nampak ni? Double code. Okay, apa maksud double code ni? Kalau kita tengok exercise yang kita buat tadi, tak ada satu pun yang ada double code. Contoh, sum. Mana ada kita buat double code sum? Average. Tak ada. Tak ada double code. Semua soalan kita tak ada double code. So, apa beza sebenarnya? Ada double code dan tak ada. Contoh ya, saya ambil yang tadi. Saya ambil soalan pertama tadi, ada sum. Sum. Uish. Apa beza sum? Apa beza? Siapa boleh nak bagi tahu? Apa beza dia? Contoh saya ambil soalan yang pertama tadi. Soalan pertama tadi mana ya? Soalan pertama. Okey, soalan pertama ya. Katakanlah madam bagi integer 1, integer 2. Integer 1 ni katakan nilai dia. Madam bagi nilai ya. Okey, nilai dia 7 dan juga 9. Okey, nilai dia 7 dan juga 9 ya. So apa yang kita dapat? Okey, madam bagi nilai number 1, 7 dan 9. Okey. Number 1, 7. Number 2, 9. So bila kita tulis sum, apa output yang akan keluar di sini? 16 medium. Ah, okey, kat sini akan keluar 16. Kat sebelah sini pula? Sum. Yes, very good, pandai. Ah, itulah perbezaan dia. Di mana yang ada double code nak paparkan message. Okey, yang tak ada double code kita nak paparkan value. Okey, so mari tulis kat sini. Simbol ini biasanya message, okay. Message ataupun perkataan lah. Okay, yang ada ni, okay. Without double quote, maksudnya kita nak paparkan value. Yang ni take note dekat buku anda, okay. Boleh tu perbezaan dia, yang ni catatkan perbezaan ni. Nanti banyak kali jumpa. Okay. So apa sahaja yang berada di antara double quote. Contoh saya nak tulis, katakan saya nak tulis sum cun. So dia akan keluar sum cun. Apa saja yang berada di antara double quote dia akan keluar. Ataupun saya nak tulis hi 1, 2, 3, 4, you. So dia akan keluar hi 1, 2, 3, 4, you. Apa saja yang berada dalam double quote dia akan keluar. Cuma ia pastikan anda tidak tambah double quote di sini lah. Jangan tambah. Output dia tak ada dah. Output dia dah tak ada dah benda ni. Okay. Boleh eh? Okay. Seterusnya, that's why kita kena buat daripada output dulu eh, supaya kita dapat tahu dia ada input ke tidak. But ada juga pelajar buat input hello world. No. Okay. Kita tengok soalan yang ni. Sum tadi. Okay. Daripada problem analysis nak tukar menjadi pseudocode. Okay. So kita buat yang pertama, kita ada start. Okay. Dan pasangan dia stop. Lepas tu ada indentation. Ni indentation ni ada jarak. Ada jarak. Okay. Perkataan input. Input tukar jadi read. 616 tu kekal. Titik hilang. Okay, titik hilang. Proses. Proses dalam pseudocode dia bertukar menjadi formula. Ingat tu, dia jadi formula. Okay. So kita nak buat sum. So apa formula sum? Tulis kat sini sum.
tulis dia punya formula. Okay. Output dia akan jadi print. Titik hilang, tulis sum. Okay, clear? Boleh buat exercise atau nak contoh satu lagi? Buat exercise terus atau contoh satu lagi? Contoh satu lagi, madam. Okay, baik. Boleh. Kalau tak cukup lagi, tak minta lagi. Sampai dah betul-betul clear, baru kita buat exercise. Okay. Contoh yang kedua, soalan ni. Calculate area. Okay, nak buat sudokode. Pertama sekali, pastikan ada start dan juga stop partner dia. Lepas tu, jangan letak sebaris start dengan stop. Dia ada jarak ni. Dia ada indentation. Okay, ni ada jarak. Okay, mesti kena jarak. Tak jarak, tolak markah. Okay, yang pertama, perkataan input akan bertukar menjadi read. Kita dah buat warna dah, hitam, hitam, biru dengan biru. Length dengan width salin balik. Titik hilang. Okay, proses dalam sudokod dia adalah formula. Okay. Formula apa? Area. Nampak tak area warna merah? Kita dah pairing kan? Mesti tulis merah. Lepas tu apa formula dia? Output warna hitam kan? Tukar jadi print. Ha, kita dah labelkan dengan warna hitam. Nak print apa? Area. So keluar je balik area. Titik hilang. Okay. Clear tak macam mana nak tukar? Atau perlu satu lagi contoh? Ataupun rasa nak cuba dah buat exercise? Ha, ini contoh. Okay. Ada start, ada stop. Input jadi read, belakang salin balik, titik hilang. Proses jadi formula. Output jadi print. Titik hilang. Boleh kita buat exercise? Boleh, madam. Boleh, okay, baik. So, exercise masuk balik dekat Google Drive tadi. Madam sebenarnya dah type soalan dekat Google Drive ni, yang nombor 2. Okay, nombor 1 madam tutup. Okay, exercise 2. Okay, Mereka dah salin soalan dah. Okay, soalan exercise 2 daripada buku Java juga. Okay, kita akan pakai exercise daripada buku tu sahaja. Dalam ni pun ada nota sama je tadi, boleh baca juga. Exercise 2. Mana exercise 2? Ni exercise 3. Ni dia exercise 2. Tapi Mereka dah type dah soalan tu. Okay, ini exercise 2. Okay, so dalam buku anda, pastikan anda tulis macam ni, exercise 2. Lepas tu, kalau tak nak buat kotak pun tak apa, tulis soalan nombor 6, sudocode and flowchart. Buat kotak yang simple, kena buat kotak. Kena buat kotak sebelah-sebelah macam saya buat ni. Kena buat macam ni. Okay, sebelah sudocode, sebelah lagi flowchart. Okay, buat box dulu. Kena buat benda ni. Okay, Madam nak awak letak sebelah-sebelah. Jangan letak atas bawah, letak sebelah-sebelah. Okay, buat garis ke bawah dulu. Garis yang melintang ni belum lagi sebab kita tak tahu kan berapa jarak dia. Sebab flowchart ni dia agak besar juga. Okay. Okay, buat kotak dulu. Kalau dah ready, Madam mungkin akan perlu tunjuk ke atau cuba buat je lah. Okay. Rasa boleh buat kot, cuba buat. Okay, ingat ni mesti buat kotak macam ni. Buat kotak macam ni. Okay, sebelah-sebelah sudokod dan juga flowchart. Okay, buat bahagian sudokod sahaja. Okay, flowchart kita tak masuk lagi. Buat sudokod sahaja. Okay, boleh start. Kalau nak tanya, boleh tanya ya. Boleh tanya di chat tu. Ataupun nak on mic pun boleh. Okay. Okay, boleh type dekat komen ni. Media scroll. Media selalu refresh komen ni supaya komen naik.
Okay, macam mana? Boleh tak? okay. Boleh tak? Bukan buat dekat sini sayang. Buat dekat ni, buat dekat bawah ni. Buat dekat bawah ni. Ini kawasan untuk flowchart. Okay, madam copy eh. Buat dekat bawah ni sayang. Buat dekat sini. Okay, buat dekat sini. Itu flowchart. Okay, thank you. Buat dekat sini. Very good. Okay. Pastikan ada indentation. Okay, betul. Okay. Indentation. Okay, yang lain boleh cuba dekat soalan-soalan lain. Ada banyak ni soalan. Boleh cuba. Okay. Kalau boleh jawapan kita tak buat bold lah. Senang kita nak detect. Okay, start read number one, number two betul. Okay, cuba dulu untuk A supaya medium boleh semak untuk yang pertama. Okay, jangan lupa kita punya general format untuk sudoku. Apa general format dia? Okey, soalan B pun dah ada yang nak cuba buat. Bagus. Okey, soalan B dah ada. Soalan C pun dah ada muncul dah. Ada yang nak buat. Very good. Kalau katakan awak start, awak tak tahu nak mulakan macam mana. Contoh macam D kan. Alamak, macam mana nak buat? I confused. Awak boleh buat dulu problem analisis. Boleh tulis input apa, proses apa, output apa, baru buat sudo kod dekat bawah dia. Pun boleh juga. Okey. Kan tadi kita dah pesan kan, kalau kita sangkut, buat IPO. Kalau macam-macam saya tak bolehlah buat IPO dulu. Okay, teruskan berusaha. Okay, komen tak ada. Tak ada yang naik ni. Okay, yang lain jangan tengok saja, terus buat dekat buku masing-masing. Jangan tunggu jawapan yang betul nak saling. Buat dulu sendiri. Okay, kalau salah betulkan. Itu lagi better. Okay, okay, yang bawah belum ada. Okay, siapa yang dah siap satu, medium akan bincang dululah. Oh, sepatutnya turunkan kotak ni sayang. Turunkan kotak. Biar awak tak payah turun. Okay. Alright. Teruskan. Okay. So soalan ni dah siap dah. Soalan ni dah siap dah.
Okey, yang lain mungkin boleh stop sekejap menulis. Kita terus check jawapan D. Okey, boleh stop menulis dulu. Fokus kepada yang madam nak explain ni. Okey. Okey. Dah siap belum? Oh, belum lagi? Okey, ke dah? Dah ke belum? Okey. Kalau belum, madam. Tak. Okey, dah kot eh? Okey, so sila semua, sila lihat question D. Okey, soalan ni minta kita calculate sale price. So nampak keyword dekat situ adalah sale price. Okey. Dan dia ada 30% discount. Okey, so dalam soalan cari dulu, highlight dulu keyword-keyword yang penting. Okey. Jadi kita dah tahu output kita adalah sale price. Okey, output kita sale price. Madam buat warna kuning untuk awak nampak. Okey, sale price. Kalau dekat sini sale price, bermaksud di sini pun sale price. Mesti kena konsisten. Tapi ini S huruf besar mungkin auto sebab komputer kan. Pastikan huruf kecil. Okey. Sale price. Mesti kena konsisten. Nampak tak dekat situ? Okey, bagus. Lepas tu, sebab dia ada 30% discount bermaksud 0.7 darab shirt price. So nampak dekat sini input awak adalah shirt price. Kalau input kita shirt price bermaksud kalau dalam formula kita shirt price, so sini pun mesti shirt price. Okay, so nampak tak variable dia konsisten. Very good. Ini adalah betul. Okay, bagus eh. Betul. Okay, boleh tak? Soalan D. Ada masalah tak? Clear ke yang lain? Atau confused? Okay, yang warna biru maksudnya madam dah semak eh. Dan madam buat warna ni untuk bagi tahu tally. Okay, thank you Sunny. Clear. Alhamdulillah. Okay, kalau tak clear, siapa-siapa tak clear, tanya. Okay, tanya. Kita nak buat habis baik ni. Kena buat, kena buat. Kalau sekadar tengok je memang tak akan dapat. Kalau nak buat nanti chapter 3 baru nak fokus. Hancur berkecai eh. Sebab nak dapat chapter 3 daripada sini. Okay, saya check lagi kalau ada yang dah siap. Okay, tak ada. Okay, sedang buat. Okay, soalan saya dah. A dah ke? Okay, kalau dah minta semua untuk stop sekejap menulis. Kita lihat ni soalan A. Kita tengok soalan A. Boleh ni semua lihat kepada soalan A. Ke sedang tulis? Habis dah ke belum? Belum lagi? Okey baik saya tunggu. Tulis dulu. Kalau katakan ada yang nak buat jawapan siap. Oh siap dah. Alright baik. So cuba kita lihat dekat sini. IPO. Okay. Kita tengok balik general format. Sebab yang ni memang agak banyak kesalahan dia. Okay, memang banyak kesalahan. Yang betul hanya read je. Yang lain semua salah. Okay. Kenapa salah? Thank you. Good try. Berani mencuba. Good. Very good. Okay. So kita tengok kenapa madam kata major mistake. Okay. Yang lain boleh stop menulis dulu. Lihat yang madam nak explain ini. Okay. Kita tengok balik general format untuk sudokod. Okay. General format dia mana tadi? Okay ni. Okay, madam padam balik eh, yang comot-comot ni. Bila kita nak buat sudocode, sudocode dia bukan IPO. IPO dia bukan sudocode. Dia berbeza. Okay. Okay, tengok betul-betul madam explain lagi sekali. Untuk sudocode, okay, kita ada input. Kita tulis input. Di bahagian proses, proses jangan tulis proses. Proses akan bertukar menjadi apa? Dia bertukar menjadi formula. Okey? Dan juga output itu. Okey. Madam tunjuk balik contoh eh. Tengok balik contoh. Nak ambil contoh mana eh? Contoh ni lah kot. Okey, madam ambil contoh ni. Tengok balik lagi sekali. Siapa yang masih confused. Okey, cuba lihat. That's why madam kata buat daripada output. Okay, cuba lihat kat sini. Kalau input length, dia sama je. Sama. Okay, input jadi read, titik tak ada. Untuk proses, nampak tak proses? Dalam sudocode, dia jadi formula. Formula.
kalkulik-kalkulik semua ni dah tak ada dah. Tak ada formula. Okey, dia jadi formula. Okey, itu general format. So kita tengok yang soalan A. Okey. Bila kita mula soalan buat daripada input, kita memang akan stuck. Kita memang akan stuck. Okey. Kalau confuse, kita nak buat apa? Kalau confuse. Okey. So yang ni saya ni salah lah eh. Saya potong. Okey. Kalau kita confuse, apa yang boleh bantu kita adalah IPO. Okey. Yang penting berani cuba eh. Jangan lepas ni give up. Jangan give up. Okey. Berani cuba. So kalau kita start buat IPO, cari input kita. Okey. Buat IPO tak ada masalah. Supaya kita boleh guard diri kita. Remove. Okey. Okey. So macam Maiden sebut tadi, jangan start daripada input. Kalau awak buat daripada input, memang awak akan sesat. Kena start daripada mana? Kena start daripada mana? Mungkin pelajar yang jawab soalan ni mungkin boleh juga respon lah. Boleh sambung type kat sini. Ingat, start daripada output dulu. Outputnya apa? Kita nak cari apa? Kalau tengok dalam soalan ni, awak hanya nampak different average. Number one, number two, different average eh soalan dia. Output dia nak cari apa? Mana output dia? Okay, yang lain sila lihat yang media nak tunjuk ni supaya tidak berlaku kesilapan. Tengok kat sini yang kita nak cari adalah total. Kita nak cari different. Kita nak cari average. Nampak tak banyak yang kita nak cari. Dan kita nak cari product. Okay, so ini kita punya output. So tolong take note start daripada output. Apa output kita? Total. Difference, average dan juga product. Nampak tak step dia? Okay, clear tak untuk output? Comment untuk output dulu. Ingat, mesti start daripada output. Kalau awak start daripada input, awak akan sesat nanti. Okay, ada empat ni. So, kalau ada empat yang kita nak cari, kita tulislah calculate. Calculate apa? Saling balik ni. Mesti sama. Mesti sama. Mesti tally. Okay, mesti tally. Okay, mesti tally. Nampak tak? Ha, mesti tally. Okay. Ha, kalau output kita total different average, mesti kita calculate total different average. So, input kita apa? Macam mana nak dapatkan input? Macam mana nak dapatkan input? Buat formula. Formula untuk apa? Formula untuk apa? Ada banyak formula dia. Ada banyak formula dia. Okay. So, Maiden tulis dekat bawah eh. Correction. Okay, correction. Okay, boleh tak sesiapa tolong jawab? Kalau Maiden jawab tak syok pula korang jawab. Okay. Read number one, number two betul. Okay, so input kita kat sini kita dah tahu dah. Input kita adalah number one, number two. Okay. Nak buat formula apa? Formula untuk siapa? Kita nak kira apa? Kita nak kira total. So formula total. Kita nak kira different. Formula different. Kita nak kira average. Formula average. Kita nak kira product. Formula product. So ada empat formula dekat sini. Okay. Okay, faham tak soalan ni? Maiden nak minta orang lain bantu untuk betulkan daripada complete set. Bukan tulis formula saja, complete daripada start, buat complete answer. Okey. Buat jawapan yang betul. Complete answer dekat bawah. Correction tu bukan correction untuk formula saja, correction untuk semua. Buat daripada start number one, number two. Buat dekat bawah. Okay, bukan nak correction formula saja, buat complete answer. Start. Buat complete. Okay, sampai dah dekat stop. Okay. Siapa nak tolong buat? Okay, media bagi peluang dulu untuk cuba. Okay. Correction tu maksudnya
complete sudoku. Bukan formula sahaja. Okay, Madam tunggu untuk soalan pertama dululah. Sebab nampak confused. So that's why IPO tu is very important dan start dengan output. Ingat tu, start dengan output. Baru kita tahu apa kita nak cari. Okay, tapi jangan jangan serik untuk cuba. Kena sentiasa mencuba. Sebab bila kita buat mistake, sebab tu ada terms yang apa? Learn from mistake. Okay, learn from mistake. Okay. Okay, lepas ingat kita problem analysis IPO. Sudoku pun IPO. Flowchart pun IPO. Cuma bezanya proses dia akan jadi formula. Okay. Ya, inilah jawapan yang betul. Kena ingat proses bertukar menjadi formula. Okay. Okay, very good, betul. Ya, betul. Okey. Ada sedikit je yang madam nak betul kan? Tak apa, habiskan dulu. Tapi okey dah ni. Okay. Okay, dah ya. Okay, buat naik. Stop ni. Okay. So, minta perhatian semua untuk lihat soalan A ni. Inilah pembetulan dia. Okay. So, dalam sudoku kita ada start dan pasangan dia stop. Okay, dan dia masih kekal formatting yang sama iaitu read input. Input. Lepas input, proses. Proses berbentuk formula dekat dalam sudoku dan juga flowchart dan juga coding formula. Okay. Lepas tu, output. So, kena ingat input, proses, tak kisahlah proses ada satu ke, dua ke, tiga, tak kisah. Maksudnya dia proses dan juga output. Okay. Kalau tengok kat sini, print, total, different, average dah jadi macam satu ayat. Apa yang tertinggal dekat sini? Kita start dengan output dulu. Apa yang tertinggal? Dia jadi macam satu ayat kan? Print, total, different, average, product. So, apa yang kekurangan dia? Tambahkan koma. Okay, so semua minta tolong bagi perhatian kat sini ya. Okay, thank you siapa yang bantu buat ni, very good. Letak koma, jangan tak letak. Lepas tu kita check variable consistent tak? Total mesti tally dengan partner dia, total. Consistent, sama. Okay, different. Sama tak variable dia different? Nampak tak? Apa yang tak sama? Apa yang tak sama? Ni kalau kira macam ni, bila run coding dia jadi salah. Apa yang tak sama? Huruf D. D mesti huruf kecil. Okay, dia mesti sama. Dia mesti konsisten. Kita tengok pula average. Okay, average mana partner dia? A. A ni kena huruf kecil. Okay. Product. Okay, mana partner dia? Dia mesti kena konsisten. Okay, produk P mesti huruf kecil. Okay, dia mesti kena sama.
Ejaan dia mesti kena sama. Okey. Itu dari segi penulisan, huruf besar, huruf kecil. Okey. Yang seterusnya dari segi penggunaan simbol darab. Kita tak boleh guna simbol star ni. Simbol star ni untuk coding nanti. Untuk pseudocode dan juga flowchart, kita kena guna simbol darab yang biasa. Ini simbol. Tak boleh guna star. Star hanya untuk coding sahaja. Okey. So, ini adalah jawapan yang betul. Okey, jelas tak? Ataupun masih confused? Okey, soalan ni jelas tak? Ada sebarang soalan lagi? Ada sebarang soalan? Clear? Ataupun confused? Confused kat mana? Okey, untuk average ni, kalau kita tak nak buat number one, number two, kita boleh je ambil total. Okey, total sebab kita dah kira kan, total number one, number two pun boleh juga. Okey, letak je total siap-siap. Ataupun nak buat balik number one, number two pun boleh. Clear Adriana Patricia. Okey, thank you. Alhamdulillah, clear eh? Boleh. Okey, kalau ada sebarang masalah, boleh je tanya madam ya. Eh? Okay, so medium nak lihat lagi soalan lain. So soalan satu dah selesai. Okay, sebab tu awak yang kena buat. Supaya kita nampak kat mana kesilapan, apa yang awak tak faham. Okay, yang penting berani mencuba. Okay. Okay, so boleh proceed dengan soalan-soalan lain. Medium akan lihat. Okay, teruskan. Okay, teruskan ya. Okay. Ingat ni panduan dia. Mesti kena konsisten. Yang medium dah pairing-pairingkan warna ni. Eh. Medium pairing warna ni bukan saja nak buat colourful. Kena konsisten. Kena konsisten. Ingat tu. Konsisten. Ini guideline dia. Okey dah eh. Okey soalan F dah. Minta perhatian semua. Okey soalan F dah siap. Okey minta perhatian semua. Minta perhatian untuk tengok kepada soalan F. Soalan F ni pun mencabar juga. Okey. Dia dah bagi formula. Tapi formulanya punyalah mencabar kan. Kita kena pusing-pusing formula tu. Okey, dia bagi formula F. Okey, formula F ni. Kita kena pusing-pusingkan dia tukar supaya kita dapat nilai C. Okey, yang penting kita buat ni dulu. Print C. Okey, nampak variable kita nak print C. Jangan buat kurungan. Jangan tulis Celsius dalam bracket C. Ada pelajar buat ni. Celsius dalam bracket C, no. Buat variable satu je. Kalau dia dah bagi C, maksudnya kita boleh buat C. Kalau nak tulis Celsius, tulis Celsius sahaja. Ingat eh, variable tak boleh ada special character, bracket, titik. Okay. So, buat C kat sini. Dan tengok formula dia betul tak diguna C. Jangan dekat sini C, kat sini Celsius. Salah. Kena konsisten. Kalau C,
mesti C. Kalau Celsius, mesti Celsius. Okay. So, bila dah pusing-pusing, dapat formula ni. So, kita nampak input kita adalah F. Input kita F. So, kalau input kita F, formula dalam formula kita F, so kat sini pun F. Okay, you all dapat tak formula macam ni? Dapat tak? Tak dapat, bagi tahu. Madam tunjuk. Kalau dapat, it's okay. Kita teruskan. So, jawapan ini adalah betul. Tahniah, bagus. Okay. Dapat tak formula ini? Kalau tak dapat, madam tunjuk. Kalau dapat, bagi tahu dapat. Okay, Aisyah dapat. Alhamdulillah. Ada tak yang tak dapat? Sebab kelas malam ada yang tak dapat. Saya kena tunjuk. You all dapat tak? Ke Aisyah seorang yang dapat? Nanti boleh tanya Aisyah. Kalau perlu explain, nanti bagi tahu dekat komen. Eh. Okay, bagus. Dah nampak dah flow dia tu. Okay. Ada lagi soalan yang tak settle. Okay, ada kawan kita tengah cuba buat yang kat sini. Very good. Okay. Ada dua orang sedang mencuba. Bagus. Teruskan. Siapa tak dapat formula tadi, boleh type dekat komen ni, tak dapat. Saya akan tunjuk. Okey, lupa nak beritahu tadi ke dah bagi tahu dah. Soalan tak perlu salin, okey. Ni jangan salin-salin buang masa, tak payah. Sebab nanti dalam buku kita ada soalan ni, tak perlu salin. Kita just labelkan exercise tu. Okey. Okey. Okey, ni dah siap kot. Soalan E dah siap eh? Okey, minta perhatian semua untuk lihat kepada soalan E yang terpapar pada skrin sekarang. Okey, soalan E ni dia nak kira apa? Kita nampak dekat sini dia nak kira total price. Okey, semua tolong fokus dekat sini dulu ya. Total price. So, output kita adalah total price. Eh, bohong cemak kau meletup. Okay, so bila output kita total price, mesti formula kita pun total price. Okay, macam mana dapat 1.16 ni? Macam mana dapat? Okay, pandai. Betul lah, jawapannya betul. 1.16 ni sebab 6% service tax. Manakala 10% kena masukkan juga. So dia dah kena bayar lebih.
Okey, bayar lebih. Kalau bayar lebih ni berapa lebih? 16%. Jadi kalau bayar lebih, kita akan tulis 1.16. Okey. Bayar lebih akan jadi 1 point. Macam mana saya nak tulis X? X eh. 1 point X, X, X. Okey. Kalau bayar kurang, macam diskaun ke, okey. Bayar kurang, kita akan dapat 0 point X, X, X. Okey, bayar lebih. Contoh, bayar tax. Contoh, discount. Okey, boleh eh? So that's why dapat 1.16 darab dengan meal price. So kat sini dia menggunakan dalam formula dia adalah meal price. So kalau meal price, bermaksud input dia adalah meal price. Okay, very good. Perfect answer. Katakanlah media saya tak naklah guna 1.16 ni. Ha, boleh juga buat formula lain eh. Okay, madam tulis dekat mana eh formula lain? Kat bawah ni lah kot. Okay. Selain daripada buat 1.16, boleh juga buat formula lain. Okay. Others formula. Contoh, kita tulis apa tadi dia nak kira? Total price eh? Okay, total price. Total price sama juga dengan meal price. Okay. Tambah dengan, dia kena charge berapa? 6% tadi kan? 0.06 darab dengan meal price. Boleh juga jadi panjang. Okay. Lepas tu, oh dia kena charge lagi. Tambah dengan berapa tadi? 10% eh? 0.1 darab dengan meal price. Okay. Boleh juga. Ataupun tak nak guna formula ni, tak nak lah medium panjang benar. Koma ni banyak pula songih eh. Siapa banyak songih? Medium tu banyak songih. Okay. Kalau tak nak guna istilah ni, istilah pula dah. Tak nak guna formula ni, boleh buat formula lain lagi. Total price sama juga dengan, okay, kita nak buat meal price tambah dengan, ambil campur siap-siap. 10 tambah 6 jadi 16. Jadi 0.16 darab dengan meal price pun boleh juga. Okay, jelas tak untuk soalan ni? Jelas ke idok? Boleh soalan ni? Clear? Ha, ni contoh-contoh lain ya. Formula-formula lain. Tak kisah buatlah macam mana pun, janji dapat output yang sama. Okay, clear tak soalan E? Nak dekat aku 10 dah ni. Clear tak soalan E? Alhamdulillah. Thank you Sani, Natasha, Aisyah. Thank you so much. Okay. Clear. Okay, Adriana. Thank you. So mana-mana kawan yang malu-malu nak komen tapi tak clear, nanti boleh Roger ni. Ramai yang dah clear. Boleh tanya Sani, Aisyah, Syahira, Wafi, okay, Adriana, Aisyah semua tu. Okay, Alhamdulillah selesai. So madam check lagi. Siapa lagi yang tak selesai? Okay. Soalan satu, Alhamdulillah. Soalan B, soalan B. Okay, kita tengok soalan B. Semua fokus kepada soalan B sekejap. Sebab link Google Drive ni awak boleh tengok je bila-bila masa kan untuk lengkapkan awak punya soalan. Okay. Tengok punya jawapan. Okay. Calculate and print the surface area. Nampak tu soalan dia. Okay. So bila dapat soalan kena highlightkan surface area of a sphere. Okay. Volume. Okay. Ada dua. Jadi kita buat daripada output dulu. Saya buat daripada output ni. Display area and volume. Yes, bagus. Betul. Okay, kalau buat daripada output memang selamat sayang. Okay, volume. Betul. Okay. So kalau kita dah tahu nak buat area dengan volume, kita mesti ada formula volume. Bagus. Pandai. Okay. Formula dia apa? 4/3 darab 3.142 darab radius. Darab radius. Sangat perfect punya formula. Okay, kalau boleh jangan letak 4/3. Letak siap-siap 4/3 tu berapa nilai dia. Jangan letak pi. Jangan letak pi. Komputer tak pandai nak baca pi tu apa. Letak siap-siap nilai. Okay, jangan buat radius kuasa 3.
Sebab dalam coding, kita akan run coding dia sebaris. Okay, buat radius, darab, radius, darab, radius. Very good. Perfect. Okay. So, kita nampak dekat sini dalam formulanya ada radius. Okay. So, kita tahu bahawa input kita radius. Tengok pula area. Okay. Area. Area. Variable consistent. Very good. Formula dia adalah length dan juga width. Okay. Kena buat warna supaya senang awak nak detect. Okay. Length dan juga width. Okay. So, kita pun nak check apa input kita. Tengok input kita yang pertama, radius. So, ada radius dekat sini. Okay, nampak input buat last kali. Okay, jangan input buat first, nanti stop. Kita ada input length, read length. Okay. Kita ada input width, so. Okay. Boleh lain pula warna dia. Kena consistent. Nampak kat situ ya. Okay. Very good. Soalan ni bagus. Soalan ni pula. Jawapan ni sangat tepat. Bagus. Boleh tak yang lain? Jelas ke tidak? Susah tak? Susah ke senang? Ke sangat senang? Kena keep practice. Keep practice. Okay. Madam. Ya. Yeah. Formula surface area kalau lain kan? Oh, sorry. Ini area bukan salah. Formula ni salah. Thank you so much. Surface area. Surface formula dia apa? Formula ni salah. Sorry. Betul. Formula salah. Saya dah ingat area tadi. Okay, thank you. Oh, asyik baik ada yang alert. Dia bukan minta area, dia minta surface. So, kalau nak selamat rasanya dekat sini better kita buat surface kan? Lagi selamat. Kalau buat area, kita ingat area length darab width dia. Rupanya dia nak surface. So kalau surface apa formula dia? Boleh tolong tambah dekat sini. Surface apa formula dia? Okay, nasib baik. Nasib baik lah. Siapa tadi? Naim ke yang bagi tahu? Nasib baik. Selamat kita. Kami itu. Okay, tulis kat sini. Tolong type. Siapa boleh tolong type? Ataupun boleh type dekat ruangan chat supaya kawan-kawan kita alert. Allah, saya pun overcomputing dekat. Tak pasal. Okay, tulis surface lagi selamat lah. Kita, even saya pun boleh keliru. Duk ingat area je. Okay, so kalau surface apa formula dia? Okay, yang lain perasan tak? Ke tak perasan juga macam saya? Okay. So input dia radius saja. Ni kan input dia radius je lah. So yang ni betul. Kalau ada yang silap bagi tahu medium bukannya sempurna. Okay, dah kadang-kadang sebab terlalu yakin dengan awak rasa betul je semua. Okay. Betul tak formula tu? Boleh siapa double confirm? So surface. Betul. So kita nampak kat situ. Dia pakai radius. So input kita radius saja. Okay. Nasib baik saya tak buat background biru lagi. Okay, ada lagi tak kat mana-mana kecuaian saya? So ini dah betul lah. Okay. Very good. Soalan B dah betul. Thank you so much. Okay, bantu saya, bantu rakan-rakan yang lain. Okay, dah pukul 10 dah tapi medium proceed lagi sikit boleh ya? Okay. Okay, soalan yang seterusnya. Macam mana dia tak mahu naik. Okay. Okay, kita habiskan yang ni dulu. Mana tadi ? Okay, ni dah settle. Soalan C. Okay, soalan C kita nak cari final mark. Okay, boleh ke media ambil masa ni ataupun nak kena stop juga? Okay, nak cari final mark. So, tulis kat sini final mark. Okay, bagus. Okay. Lepas tu macam mana nak dapatkan final mark? Dia dah cakap kat sini 30% test mark. Okay, dan 70% lag mark. Okay, so kita tengok ni final mark mesti dalam formula kita final mark. Okay, lepas tu 30% test mark. Nampak tak 0.3 darab test mark. So input kita nampak kat sini test mark. Okay, 0.7 darab lag mark.
Okay, so kita dah nampak bahawa input kita adalah test mark dan juga lab mark. Okay, bagus. Betul tak? Ada tak yang boleh sahkan jawapannya? Saya takut saya cuai lagi. Kalau tengok kat sini memang betul lah. Okay, memang dah betul dah. Okay, yang ni tak, kalau nak jarak boleh tak jarak pun tak apa sebab ruang saya agak sempit ni. Saya kecilkan eh. Okay, betul? Setuju eh jawapan ni? Okay, saya tengok lagi siapa yang dah siap. Ya Allah, dah siap banyaknya. Okay, G. Okay, G. Last question sayang. Last question. Soalan G je dah tinggal. Yang lain dah tak ada dah. Dah selesai dibincangkan semua sekali. Okay, lajunya. Thank you so much. Okay, read kilogram betul. Bagus. Pastikan tulis jawapan. Terus warnakan dengan warna biru ni. Sebab ni soalan last patut kena betul lah. Kalau salah juga tak tahulah. Okay. Tapi so far media dah nampak ada improvement. Daripada first sampai yang last ni. Okay. Read kilogram. Then. Okay, kos sama dengan kilogram, betul? Ha, yang ni berisiko juga nak darab apa? Nak darab RM5 ke nak darab 5 saja? Yes, betul. Darab 5 saja. Jangan letak RM. RM tu dah jadi macam variable pula. Letak value sahaja, okay? Ye, betul. Pandai. Alhamdulillah. Perfect untuk exercise yang kedua. Okay, tahniah semua. Terima kasih banyak-banyak. Alhamdulillah untuk first day ni. Sebenarnya kita dah berjaya dah. Okay, thank you sayang semua. Okay, untuk flowchart kita akan buat next week. Kalau nak cuba boleh rujuk je nota, boleh cuba eh. Kita akan bincang next week. So, sebagai homework, okay, kalau katakan pukul 12 nanti Cik ID suruh awak buat homework. Kalau ataupun dia nak mengajar benda lain, terpulang tak ada masalah. Ajak sebelum tu, media stop recording dulu eh. Okay, so dah selesai dah untuk soalan ini. Next week kita jumpa untuk